Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairul Hakim bin Mahmud, batch leader untuk batch Vanadic dan merangkap program manager untuk program V-Day yang dijalankan pada hari Sabtu lepas, pada hari Ahad lepas. Dan objektif program ini dijalankan untuk mengeratkan hubungan silaturahim antara kami semua sesama batch. So alhamdulillah, saya dapat mencapai daripada program ini, objektif telah tercapai untuk menyatukan batch kami, iaitu batch Vanadic. Walaupun ada sedikit masalah yang berlaku, kelemahan yang berlaku sepanjang berlangsung program itu. Untuk pengetahuan semua, salah satu kelemahan kami pada hari itu ialah kelemahannya sebab kami tidak membuat proposal yang sebetulnya untuk mengemukakan program ini dan mendapat bajet daripada pihak atasan. Dan kelemahan yang seterusnya juga ada beberapa pelajar yang tercedera akibat ada setenting yang menyebabkan permainan tu yang tidak sesuai dan menyebabkan kecederaan kepada pelajar. Okay, saya berharap agar kamu semua dapat menyokong antara satu sama lain dan mendoakan kami untuk sukses sepanjang 5 tahun dan dapat mengharungi segala onak dan duri sepanjang 5 tahun di dalam program perubatan ini. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. I woke up pissed off today, and lately everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me, smoking cigarettes on balconies. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be there for you. But you gotta be there for me too. Hai. Hai. Nama? Nama Dina. Dina, daripada kuliah? Daripada kuliah medicine lah. Batch? Batch Vanadic. Batch Vanadic. So hari ni buat apa? Hari ni kita ada family day. Kita main aktiviti bersama lah. Perasaan? Perasaan gembira. Dapat apa hari ni? Dapat kenal semua orang. Daripada 1 sampai 10, macam ni nak rank hari ni? 10. 10. V untuk? V untuk Vanadic. Okay, terima kasih. Okay. You gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Nama awak? Nama saya Khairul Ikuan. Daripada kuliah? Kuliah Medsias. So hari ni awak buat apa? So hari ni kita orang sama-sama rapatkan bonding. So hari ni kita ada Vanadic Day. Mana? Okay, itu je. Daripada 1 sampai 10, macam mana anda nak rate hari ni? 11 lah. 11? V untuk? Vanadic! It was a time that I was so blue. What I got to do to show you? Running, just to keep my hands on you. Running, just to keep my hands on you. Running, just to keep my hands on you. But you gotta be there for me too.
me too. Hai. Hai. Assalamualaikum. Salam. Nama awak? Baru cakap salam ya. Apa? Nama? Nama Danish Fikri Rosli. Daripada kuliah? Kuliah Medicine. Year berapa? Year 1 je baru. Batch? Batch Vanadic. Hari ni apa awak buat? Hari ni first time I frisbee. Rasa tak function. Aku rasa duduk macam duduk tunggu batu kat sana. Tahu orang tak nampak kot aku. Tak apalah. Kita main frisbee je. Untuk apa? Sepanjang hari apa ni? Sepanjang hari V-Day lah. Vanadic Day. 1 sampai 10 macam mana anda nak rate hari ni? 1 sampai 10. Boleh lah saya bagi 8 lah. 8? Kenapa? 2 tu sebab choice sama lagu tu. Terima kasih. I've been up all night. No sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night. No sleep. That's how it goes. Ever since you've been here, can't nobody hold me down. You show me how to find myself when I needed it the most. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night. No sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Gonna find my way if I don't learn to let go. The past is the past, today is today, and there's things I can't control. These circles underneath my eyes tell the truth that I've been trying to hide. I've been waiting for you way too long. Would you come and take me home? I'm playing this. Kuliah of? Medicine. Kuliah of Medicine. Batch? 23. Batch 23. Nama batch? Entahlah. Vanadic kot. Vanadic kot? Tahu tak apa masa Vanadic tu? Tahu lah kot. Apa? Apa ya? Apa yang mula keyword ya? Apa dia? Valuing. Valuing. Sekejap. Valuing, advanced, novelty and defining Islamic characters. Okay, good. So hari ni buat apa? Family Day lah. Family Day. Wow, Family Day ke nama dia? V-Day. V-Day. Best tak? Penat. Penat. Penat sangat ke? Penat sangat. Main apa? Frisbee. Frisbee. Ya Allah, pernah main frisbee tak sebelum ni? Pernah. Pernah. Ya ke? Mesti seronok kan? Tak.